Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkata gesaan menaikkan kadar caruman kumpulan wang simpanan pekerja bahagian majikan akan dibincangkan jemaah menteri. Katanya sebarang keputusan mengenai kadar caruman KWSP akan membawa impak kepada kerajaan, majikan serta rakyat. Semalam, Majlis Rangkaian Kesatuan Sekerja Antarabangsa Malaysia menggesa kerajaan menaikkan kadar caruman KWSP bahagian majikan daripada 13% kepada 20% bagi mereka yang berpendapatan RM4,000 dan ke bawah. Presidennya Muhammad Syafiee BP Mamal dilaporkan berkata kenaikan itu perlu bagi memastikan pencarum mempunyai simpanan mencukupi dalam akaun KWSP apabila bersara. Menurutnya, tuntutan kenaikan caruman majikan adalah satu daripada 12 perkara dicadangkan Uni MLC untuk kerajaan dan majikan tangani segera sebagai hadiah sempena Hari Pekerja 2023.